User joined your channel. Hospital. User disconnected from your channel. User joined your channel. Allah sila dalle. Eh, jangan lupa berenang. Oi. Apa benda main berenang? Jom. Siapa main cuik pukul? Bacul. Eh, Gedi, jom. Pergi mana? Lupa berenang lagi lah. Sabarlah. Aduh. Satu. Sabarlah gila. Mana budak gila? Ada apa ni? Saya ada way. Okey okey, berhati-hati ya. Banyak polis di sini. Satu, dua, tiga. Baru dah jalan. Eh, okey tu. Dia okey. Tak rin rin tak rin dia. Eh, okey dia. Saya okey. Tak ada salah. Oh, benar. Alah, kau menipu dia je. Kau menipu. Kau dua dah gerak. Tadi kau cakap nanti dulu, aku stop lah. Tak ada kau lompat tu. Alamak. Culik kan. Eh, okey tu. Hei, dah tutup kan servis? Tahu. Bekak ke? Kita nak cuci tulang, susah eh. Malah aku. Aku nak lepas je ni. Lompat nak kapak orang ni. Mana orang kapak sini, aku nak kapak. Nampak awet dekat sini. Pak. Tadi satu. Sabar lagi le. Satu. Satu. Mana kau? Tak nampak kau. Okey. Okey. Satu, dua, tiga. User joined your channel. Dah habis emosi siang aku. Bodoh siang. Pada hati aku. Hei, tak ayah apa tu? Emosi bodoh, takut. Easy lah. Eh, kau gila lompat daripada. Olah di Mang Ole. Eh, mana motor? Oh, parking itu ni. Tengok alam ni. Tapi dah. Tapi bagi. Weh, kurang yang banyak tu. Kurang ada ni. Apa? Ha? Apa? Kurang yang banyak. Ingat apa yang kurang yang banyak. Oh, ada ah. Satu je aku. Ada banyak. Eh, baru dah. Eh. Abang tak perlu selam ni. Jatuh itu. Eh, kau tak tahu. Eh, siapa sakit tekak kau? Eh, gerak dulu, gerak dulu. Aku nak relay. Ya. User left your channel. Bila ni sini benci pula. Oh, lari mang oleh. Boleh. User disconnected from your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. Hi. Hai
kan sama pijat aku. Antri, kena kereta kena rembat. Masuk gini kita. Pergi hospital lah. Pergi hospital tu kereta je lah. Haa, jom. Jumpa HQ ni. Baik. User left your channel. Aku punya kereta pun tak ada minyak ni. Eh, ni kereta aku ni ada minyak ni. Haa, jom. Jumpa HQ lah. Baik. No, no. Yang belum masuk Discord, sila masuk Discord. Ada penerangan sikit. Masuk dulu. Lanjut dulu. Siapa ni aku langgar tu? Siapa ni? Woi, tolong ambil aku kat. Ni siapa ni? Oh, woi, ni Jastri ya. Ya, aku langgar dia. Oh, ni tak? Jastri ke Gringo ni? Eh, tahu? Aku langgar dia tu. Eh, biarlah dia, jom lah. Jom. Nanti kau pergi. Mana kau ni? Jom. Itu. Oh, ah. Bawa ni, terang ambil aku tak asyik ni. Bawa lah. Kau bawa. Ambil aku tak asyik. Bawa lah. Kau ke register, bawa lah. Aku dulu kan. Kau ke register. Bawa lah, kau register. Kau ambil aku. Kau ambil alih kat asyik tu. Malas masing-masing. User joined your channel. Your channel. Good. Jangan ambil Adi. Tayang kot. Aku dah sampai dah belakang Adi ni. Oh, tu Ali, dia dah Adi lah. Leha dia. Biar Leha ambil. Eh, tolong Ami. Leha ambil tu. Korang kena? Kira ni ke? Nak pergi. Kira kan? Kata gula-gula. Cik, kau dah masuk Discord je? Dah, aku dah masuk Discord. Tak, Discord tu ha. Uyuh. Yang ni apa hal? Dah lah, pergi. Kau ambil aku ni. Hai, kau ambil aku. Tak. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Masa lag teruk ni. Jap, tengok jap ni. Kak. User disconnected from your channel. User joined your channel. Your channel timed out. Okay bang, okay bang. Saya ada vaksin bang. Eh, saya vaksin lah. Saya ada COVID bang. Saya tak dengar lah. Saya ada COVID bang. Awak boleh dapatkan channel. Vaksin eh. Kat mana vaksin? Awak beratur dulu. Oh, ramai lah. User disconnected from your channel. User joined your channel.
Ramai gila orang, korang kat mana tu? Lag-lag tu aku. Abang gondrong ni kan. Kang. Aduh. Kambing lah tu. Hey, Diver. Hey, kawan. Apa khabar? Diam. Tolong buka topping eh. Tempat awam. Tolong buka topping. Eh, beratur lah gila. Beratur bang. Kerja nak potong ke. Kau kata kau kereta. Eh, kena masuk. Weh, kena masuk Discord tu. Weh, masuk WeChat tu. Kata kereta. Weh, masuk WeChat tu. Nanti kena marah. Aku dah beli handphone lah. Macam nak guna tu. Nanti aku jangka. Weh, engkau masuk WeChat tu. Aku masuk WeChat. Terima kasih. Terhadap fentanyl, allergic terhadap apa lagi. Ini yang biasa-biasa lah. Okay, adrenaline. So benda-benda ni sangat penting lah. So bila kita injek, dia akan jadi kemudaratan lah kepada pesakit tersebut. So hopefully kita tak ada kesan sampingan lah, ataupun yang allergic dekat sini. Okay. Jika terdapat kesan sampingan, apa yang kita patut buat? Jika terdapat kesan sampingan, sila berjumpa dengan petugas-petugas kesihatan untuk diberikan penawar dia yang lain. Maknanya kita akan tawarkan balik dengan antidot-antidot yang lain. Apakah simptom-simptom yang kami akan lalui? Simptom berkenaan dengan apa? Tentang suntikan lah, simptom-simptom nak ada tak? Ada. Sekejap, saya macam pelik. Kalau simptom untuk suntikan ni, saya rasa tak ada. Kalau berkaitan dengan coronavirus ataupun cough tu ada. Okay. Minta maaf, nak menjelaskan. Information ni betul ke? Sorry? Information ni betul ke? Ya, betul. Betul lah tu. Saya dengar suara Tuan Maggie. Betul lah tu, jangan keriau eh. Saya dah tanya awal dah. Dia macam ni. Okay, ini. Sorry, saya masuk ke arah Islamik sikit eh. Ke arah Islamik. Alhamdulillah. Sekiranya kita bro, yang tu tolak bro. Sekiranya kita hindarkan kemudaratan tu, apa yang kita dapat? Sakit. So kalau contohlah, seseorang tu dia fight benda ni, contohlah dia tak nak vaksin. Okay, lepas tu dia rela dengan adanya virus di dalam badan dia sehingga menjadi kemudaratan kepada dia, bahkan kepada ahli keluarga dan semua rakyat. Bukan dia seorang saja. Kalau dia fikir dia seorang, dia silap. Dia akan menjangkiti kepada semua orang. Tak apa, dia sembang boring jalan. Okay, so faktor merebaknya sangat sangat banyak lah. Sangat banyak cara. Di udara sekarang ni dah virus dah mutation. Dia boleh airborne. Walaupun virus ni dia punya zarah dia lebih besar daripada virus SARS. Tapi dia lagi besar lah. Okay, so dia lagi berat. Memanglah dia dropless. Tapi contoh kalau awak merokok, awak bawa partikel-partikel tu kepada orang lain. Kesian dia kalau dijangkiti. Cepatlah cucu, apa gitu. Okey doktor, so mana kata selepas ini vaksin ini akan diberikan kepada kita, contoh untuk generasi yang akan datang ada, dia akan bagi ketika kita bayi ke macam mana? Okey, untuk pengetahuan, okey, dia ada dua jenis. Okey. Sekiranya kita mengambil vaksin ini, kita akan imun lah, kita akan imun dengan virus-virus tersebut. Bagi seseorang yang telah ambil vaksin, kepada anak-anak yang baru lahir, dia ada dua berkemungkinan. Mungkin yang pertama adalah dia akan jadi imun dengan virus tersebut.
Kemungkinan yang kedua, dia punya antibody dia tak kuat, so dia boleh dijangkiti. Okay, so itu kita boleh ambil balik vaksin. Saya bagi. Okay, sebelum kita gerak ni ada lagi soalan. 158. Dah boleh gerak ke? Okay, perjalanan kita ini adalah dari depan hospital ni sampailah ke human lab. So human lab kita akan bagi suntikan lah. And then selepas bagi suntikan, kita akan ada beberapa perkara lagi yang kita akan bincangkan. Okay, bersama awak semua. Dan sekiranya ada soalan, boleh ajukan. Saya tak ada masalah. InsyaAllah saya boleh jawab. Okay, kalau tak ada apa-apa, kita boleh gerak. Sudah ready semua ya? Dah. Okay, shall we? Sekarang ni bagi yang tak pening-pening untuk bawa kenderaan ni. Yang pening tu duduk sebelah. Okay, yang tak pening sila bawa kenderaan. Yang pening-pening sila jadi penumpang. Jangan lupa pasang seatbelt. Naik van yang disediakan, eh, Kaisa? So, naik van yang sudah sediakan. Sila. They're on the way hospital ni. Okay guys, enjoy your drive. The way hospital ni. Jimmy lah Jimmy. Fira ni, Abi. Ni Allah. Aku naik ambulans kan. Nah. Jimmy masuk. Jimmy, mana Jimmy? Udah grab belakang. Aku keluar. Aduh, dah bersepak lah nanti lah. Sampai sana nanti. Boleh masuk ke? Ali keluar. Sini, Ali keluar. Eksperimen dekat human lab. Diam je lah. Ini Illuminati. Ini semua Illuminati ni guys. Hati-hati guys. Dia nak kiamat. Tak payah lagi. Ini top speed dah pergi. Stop guys. Kita. Jom slow sikit guys, jom slow sikit, takut berlanggar. Lag. Siapa lag tukar, Oi, tak reka shoot. Alah, tukar. Kau jadi penumpang. Lemahlah. Tanda location. Kau tu lemah, Cik. 2060. Aku nak pecut ni diorang ni. Kita pun dah grab mah, mesti lajunya. Kita dah suntikan COVID. Bermakna kita yang dapat COVID kan? Apa dia, Cik Mariel? Tak, ayat aku betul tak? Grab bersambung selepas suntikan COVID. Betul. Jika vaksin pun aku juga. Suntikan COVID tu macam dia nak masukkan COVID dalam badan kita. Ayat aku betul. Ah,
siapa grab yang langgar saya tu, saya ni saya potong gaji. Oh, nak kita grab lagi. Aci dengan Aci atau Bahau lah. Kak, so, kena langgar kat belakang. Ada ni eh. Slow. Kau Bahau. Bodoh Bahau. Hati-hati ada speed track di hadapan. Ingat. Naik kereta sendiri ke pergi? Dia orang ada sediakan van tadi tapi tak tahu ada lagi ke tak. Pastikan badan clean ya, pastikan badan clean. User joined your channel. Siapa yang lalu shortcut tu macam anjay? Ini mesti perangai Bahau dengan Aci ni. Oh my god, yang jahat semua kita orang. Kita orang kena betul tu. Apa-apa aku kena tunjuk seorang ni. Eh, bagi tahu ni jahat. Ni depan kita, kita tiba dia. Ah, bukan ingat, dari tadi lagi. Aduh, Grengo hilang minyak lah. Tiba di destinasi. Ya, awak dah agak dah. Memang betul lah cik yang Bahau ni. Yang buat hal ni. Kejap eh. Kak, dekat sini okey je kak. Saya langgar kak ke? Apa dia? Saya langgar kak ke? Bukan. Dekat saya okey. Haa ni. Apa ni kak? Saya kena. Belasan saya dah cakap tadi. Aduh. Hai. Insyaallah guys. Bekuk jam guys, kita budak grab cepat. Berkumpul depan pintu masuk tu. Alright. Depan mana mana boleh pinjam sikit. Kan nanti bisa berkosong tu semua ni. Bos ini bos. Korang punya jam berapa? Cik. Korang punya aku, jam kosong tak? ID aku 84 tapi kadang-kadang banyaklah 10 juga. Oh yeah, thank you. Dadah. Okay, boss. Okay, thank you. Okay. Jom berkumpul depan pintu, guys. Mana? Sini. Dah grab sini. Hijau-hijau, mari sini hijau-hijau. Jom hijau-hijau dekat depan pintu masuk. Pintu masuk ni. Alright, on the way. Hari minion hijau. Aduh kak, akan tunggu saya kak. Kesalaman Han. Hey, beratur lah deh. Beratur betul-betul. Aduh, kesian Mio. Mio terpisah. Bagi Mio. Okay, Mio depan. Bagi Mio ke depan. Mio depan. Mio pergi depan. Saya ni ya. Belakang Kak Yam. Mio belakang Kak Yam. Eh, ini siapa ni tak reti beratur ni? Eh, Adi? Sampai Sam, you invest RM1,000? Siapa? Macam Haa, cepat, I jauh sikit lagi. Darian sana, Darian. Dah invoice. Sana, I cakap. Belakang. Jangan potong barisan. Bang, jangan penjarakan sosial, bang. Jangan lupa makan minum. User joined your channel. Gula, kami mahu gula. Eh, vaksin sama gula. Ya, vaksin ah. Sing aja. Kami mahu sugar. Sugar. Akak tak
Di, mana mana dia tu sini bos je jap. Geram pula. Apa tak apa. Minggu ni gaji Hadi kurang sebanyak 1000. Tolak gaji, tolak gaji. Sama akan ada. Ada awak jaga hati saya. Bagaimana saya nak jaga hati ya. Awak sakit hati saya sekarang ni. Kompatus jaga dalam cinta. Awak kena jaga dari segi ni. Potong-potong. Good luck, Nas. Ui, hati-hati. Aku rasa lepas ni kita tak nampak Nas lagi dah. Nas! Nas suntik tu. Nas! Habis, kena sunat. Kita potong tu. Habislah. Alah, habis. Nanti dah mati ke? Kalau kita ambil suntikan ni. Abang baju putih, ada geli bang. Kau tengok pada dengan kau. Kalau lagi dah. Kau tengok aki kat belakang tu. Masuk dulu bang, sini boleh bang, belakang, belakang boleh bang, bang, bang. Oh, Yunji sarang eh. Aku kena jatuh. Sampai kena taser tu. Aduh. User in your channel, time down. Wait, dia taser bukan kali tu. User left your channel. Bang. Apa kau? Terus kena lima soal. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Siapa suruh budak lagi budak nyanyi lah? There's someone missing in action. Kena colik lah tu. Kena colik kan? Kena kencing ni. Email ke Mio ni? Email kan? Eh Mio, suara dia matang dah. Siapa? Nak buah TV pun tak kena lah. Suara Mio macam lain sikit dia. Ha? Dah besar. Oh, lain ni. Dah matang. Kota apa tadi? Hamid dah bagi dia ubah kakak. Tu lah, suara dia dah berubah tu. Itu kota apa tadi? Kakak, kita tanya dekat. Hamid, Hamid. Awak bagi apa, Hamid? Aku tekan ni kat pro emote. Tengok tu. Hamid, pergi diam. Itulah. Abang belakang tu cuci kawan punya kepala ke? Tak sama tadi dia. Tadi dia gunting. Waktu tu cuci lah. Oh. Tak payah adik dia tengok kata di bag. User disconnected from your channel. Ni abang dah bawa lah kotak kita nak suntik. User joined your channel. User joined your channel. Mak kata kita dah beritahu. Mak kata kita bawa kotak apa ni suntik ni. Beritahu ni. Itulah. User joined your channel. Eh, kau jangan macam-macam slow aku pasal AI. User left your channel. Risau lah aku duduk depan dia ni. User left your channel. Panas kau mana? Member tak sambung tulang ke? User disconnected from your channel. Putus tadi bang. User joined your channel. Siapa tu letter-letter tu? Dah. Cik dah terkucil tadi. Tak penat lah nak teka-teki. Tak payah teka-teki pun tak apa sebenarnya. Eh, hey, jual air boleh tak jual air? Boleh. Bang, Milo bang. Alah. Bang, Milo. Siapa nak Milo? Dengar tuan, ada pijak baru. Nak Milo? Siapa nak Milo? Jual kat budak Grab buat apa? Pergilah jual kat orang ramai. Bang, jaga tempat saya bang eh. Jaga sama curi bang eh. Okey, okey. Tuan nak jaga. Bang, siapa nak air? Air, air. Siapa nak air? Suara air, bang. Nak satu, bang. Air apa, bang? Air coconut, cik. Kejap, eh. ID, ada, bang? Ada, ada, ID. Disconnected from your channel. User left your channel. Asal tak keluar ID ni, bang, jap. F5. RM1,500, bang. Keluar, 211. RM1,500, bang. Ui, mahal ni, bang. Tak nak lah. Tak jadi.
Ai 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 ai. Ai ai, tak nak. Ai kacang, ai kacang. Boleh kata ai kacang. Sini kacang. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Jangan lari. Semua, semua. Semua, semua masuk, masuk, masuk. Okey tuan. Oh, dah di slow ah. Jangan lari. User joined your channel. Maha udah kill tu lah. Konspirasi. Creepy-nya. Tuan semua okay tuan. Side effect dia perempuan jadi lelaki, lelaki jadi perempuan. Mari, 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 mari. User joined your channel. Bahau paling depan eh. Bahau paling depan sekali. Depan. Dengan batak sangat lagi dia. User joined your channel. User left your channel. Grad kamu ya, bagus lah grad sekarang. Bagus. Dia asal laju sangat jalan. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Maria lemah, Maria lemah, Maria lemah. Yang dia yang buat air hari tu selama hari-hari. Maria lemah, Maria lemah. Kepala pik ni. Ping. User joined your channel. Hi. Tada tu. My name is Zuri. My name is Compartos. Good yeah, come, come, come here. Jangan ajar tu. Ada orang. Okay, datang. Okay, datang sini. Betul. User joined your channel. Betul. User joined your channel. Betul. Lari, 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 semua lari. Jadi kambing. Batu, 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 batu. Lari, lari semua tipu. Lari. Kita akan panggil sesuatu. User joined your channel. User joined your channel. Tahu, belakang saya tadi. Ramai-ramai kita apa ni? Rapat-rapat ni apa ni? Satu meter weh, satu meter. Satu meter weh. Satu meter weh. Satu meter weh. Saya buat. Saya buat. Tak weh, dah blok weh. Tak weh, weh, apa yang berlaku ni weh? Nak event tadi. Penuh lah. Saya dah semerta guys. Azim, sini Azim. Bukan aku. Betul lah guys. Positif Azim. Sabar eh. Jangan user joined your channel. Ilan go, Ilan. Guys, tak betul. Ni kena jadi zombie tu. Ilhan, Ilhan. Hai. Jadi zombie kita lagi. Penat. Guys, kita akan jadi zombie. Abang yang nombor satu ni boleh masuk dalam bilik dekat sana tu? Tak nak. Kalau ini kali terakhir kita berjumpa. Masuk jumpa yang pakai ini. I love you. Seram yang dia I love you too. Mama, mama. You idiot. You idiot. Duduk belakang saya ya. Hai. Eh, sana lah. Eh, jaga jajan, jaga jajan. Saya saking kalau dah polis, settle nanti beritahu saya. Warna purple ni dibuat hal lah. Sana sini, sana sini. Siapa, siapa? Ni, ni, warna purple ni. Rambut purple ni. Macam black metal punya orang. Saya dah bawa ni. Mana? Okay, bang, boleh masuk. Berada black metal ni dulu. Dia dulu. Apa black metal dulu? Aduh. Siri. Dah hot gentle eh. Apa prayer. Eh, nas tweet dia cakap ini semua konspirasi. Betul lah. Apa konspirasi aku rekod-rekod. Aku dapat ni live ni. Keluar jalan yang masuk tadi bang. Nas, nas dia orang pertama. Sebenarnya dia dah dah gurau je. Ha. Dah gerak prayer, dah kena prayer. Jangan takut mati tanam. Takut mati tanam. Jalanlah. User joined your channel. Kekan sampai kalau. Eh abang grab seorang satu-satu. Ramai sangat ni abang grab. User joined your channel. Kejap kejap belum belum. Eh. Hijau-hijau. Beratur betul hijau-hijau. Jangan jangan curi TV. Maka hijau. Agak mari busuk. User joined your channel. Nak kena lagi 1000 ni dia ni. Lepas nak botak. Korang sana sikit. Abang sihat bang. Mio, Mio, Mio tepi asin tak apa Mio. Oh, sihat. Tacut lah baby. Tacut. User left your channel. Oh, abang dah. Maka hijau. Tacut lah baby. Apa? Tepi cakap. Maka hijau. Tacut pun boy. Ah, minta tolong jangan main mak-mak eh. Tepi yang depan dengan belakang saya, dia kena pilih. Ah, kai, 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 kai. Kim, are you okay, Kim? Eh, nak ambil besi. Saya keliru ni. Saya perasan.
Kontai lah. Cikgu. User left your channel. Tau kau rejek ni. Cik. Mana? Ya, kau baru. Setiap apa bau ni, woi. Aci, nama panjang tu. User left your channel. Mungkin menteri nak track dia dari masukkan nano chip. So apa yang korang buat dekat mana semua dia orang call di, boleh detect lah lepas ni. Betul. Dalam toilet ke apa tolong eh pakai mandi, pakai kain tolak. Mandi chip, pun jangan. Dia orang install chips kat kita ni sebenarnya. Si Zakim lambat lagi ke? Dua pula. Okey. Betul. Kita main apa ni? Jalan panjang ke? Apa parti yang politik mana yang korang pilih? Dia dah tekan tukar. Siapa yang akan dibunuh serta-merta? Ya, hilang. Dia dah rasa. Oh, macam. Apa lama sangat tu? Cakap. Weh, wow. Salah lama sangat, wow. Kejap, bang. Dia seorang tu dia punya kulit dia. Susah nak cucuk. Siapa yang... Macam kulit lembu. Sorry. Kulit ni, kulit bok. Oh, oh, siapa eh? Tak pakai dia orang ni? Bilak lo. Buka baju. Yang ni budak-budak. Budak-budak ni busuk. User channel. Kau bangla. Saya bagi lah kena buka. Kena buka baju nanti semua. Hari ni. Ha. User siap. Dapat duit. Eh. Jangan jangan buka baju dulu, jangan buka baju. Oh, okey okey okey. User join your channel. Tak baju ah. Cik, jangan malukan saya. Cik ke bahau ni? Saya tak. Maaf, aku tak luka. Ya, bangla. Kata bermakna. Eh, hilang di depan mata. Mio, Mio. Invoice orang belakang awak tu, Mio. Tak, tak. Cik kawan tengok. Ribu lah. Haa, itu je. Saya kan? Ayah, ayah. Alamak. Dekat ni. Yang lag pun nak invoice eh. Mas betul. Peraturan sesiapa yang menghina budak Grab. Bos Grab dulu, bos Grab. Ni, budak Grab. Oh, depan, depan, depan. Bos Grab dulu. Bos Grab dulu sebab dia banyak cakap. Masuk dulu, masuk dulu. Siapa tu? Siapa tu? Siapa rasa diri dia pakai baju? Eh, bos sendiri. Ah, tu tu. Eh, oh ni yang hina saya tadi. Bukan, tu tu depan. Cik Mio lah, Cik Mio ke depan, Cik Mio. Cik Mio ke depan, ke depan, ke depan. Cik Mio. Bagi depan dulu, bagilah perempuan. Pandai, cantik lebih. Tengok panas. Pandai. Laki berjanggut tunggu. Siapa buat rasa diri dia pun. Lepas ni tukar kereta. Puan pula. Betul juga tu. Tak hijau. Boleh saya sentuh? Aku jadi ni lah nanti. Dr. Min tu. Bang. Okey. Boleh pergi depan. Okey, abang kena jalan. User left your channel. Sama-sama, depan ramai, 4 orang lagi. Dia sometimes. Habis dia buat apa? Sometimes tak okay. Saya jumpa vaksin habis eh. Oh, alamak. Vaksin habis eh. User disconnected from your channel. Jangan sangat. Coming? Coming kan ni? Kau coming? Bukan lah. Macam bang. Ni komen ke? Panjang depan lu. Mengadap sana dulu. Aci Grab, Aci Grab. Aci. Mengadap sana. Yo. Itu Aci. Yunji Zara. User left your channel. Chip. User disconnected. Happy bang eh. Tak tahu kena suntik bang. Ha, kau happy bang. Mau kencing ni. Lepas ni tak tahulah kau kena apa. Kita suap. Mang. Sikit lagi.
Lama ni bang. Hilang lah dah. Batu je. User joined your channel. Aku boleh tengok COVID tu kalau. Sekejap. Sekejap. Haa. Tak, tak. Semua negatif. Ush, tak boleh bagi ni. Aku buka tu. User left your channel. Satu hari aku bagi dulu. Eh, Mariam, kau ada bijak? Eh, ah, ya. Ada... dua orang. Sudah bang. Ya sudah. Dapat eh? Enggak lagi tuan. Apa ramai lagi tu? Sama-sama. Covid, covid, covid. Sini kakak. User in your channel timed out. User in your channel timed out. Wah. Oh, join your channel. Duduk. Wis ya aku buka tu. User entered your channel. User left your channel. Ya, semacam gigit semua. Saya terpaksa gerak kejap, ada urgent matter. Belum. Ada baru. Okay. Sabar. Kena pegang ni. Apa? Kena pegang ni. Mari apa dia apa dah? Orang jaga lepas ni. Tu kena baring dia ni. Bang, beras kita beli bang. User left, user left. Mata jaga. Ah, korang tahulah macam sakit Mariam tu. Aku pun nak buka tubuh kau. Ambil buah ginjal dia pergi jual tau. User left your channel. User in your channel timed out. User left your channel. User in your channel timed out. Apa lama dah. Yo, I see. Yo, mana lagi? Apa lagi? Gua pizza. Masih beratur dah. Gua lebih. Ya, gua aku. Kai gua. Berapa? Orang buat suara tu. Tak boleh. Jalan eh? Betul. Okey. Belum. Saya jangan pakai. Ah, pergi. User joined your channel. Ya, mana rambut orang tu? Pakai kan? User joined your channel. Macam mana? Macam mana? Main sejati eh. Dia orang cakap sakit. Free, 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 free. Sekejap, user joined your channel. Dia nak buka, dia kena ada kunci. User joined your channel. Eh, dia tak scan sini kan? 39.5. Encik Grab. Encik Grab. Abang Grab ni. Sudah beri jarak 1 meter jauh. Bukan 1 meter, 10 meter kalau boleh. Sebab kat dalam tu ada virus COVID dalam zombie. Sudah diri jauh sikit lah. Tolong boleh kerjasama lah. Terima kasih. Kakak, ambil gambar kakak. Hello? Apa cik? Dah siap pergi mana? Saya pun tak tahu. Merokok dalam ni kan cik? Oh cik? Minta, diminta jangan merokok dalam. Oh baik baik. Kawasan ni tak boleh merokok. Ini bila terima kasih. Sama tuan. Doktor, nak pergi mana dia doktor? Eh, Doktor Duri, jangan nampak kan Doktor Duri.
Saya doktor. Ui, kena palu. Okay, awak doktor bandar mana? Kami ni mamat lah. Oh, ini bukan cawangan awak. Bukan cawangan awak ni. Awak doktor lain ni. Weh, masuk, masuk. Tak ada, awak sila keluar. Pasal ni, ini cakap makmal eh. Saya sakit puan dah. Macam-macam eh. Ini makmal, ini makmal. Ah, jelaskan report anda. Dasar pembantu lab. Masuk periksa. Ya, ya. Saya. Kena dah dia ni. Kena buka apa ke? Okey. Buka baju, buka baju. Weh, bau. Awek kau dah jadi doktor tu. Buka baju, buka baju. Awek siapa tu kena buka baju weh. Baik dengan aku je. Awek. Lagi. Amit tu, Pak. Mit, habis awek kau, Mit. Habis lah kau, Mit. Okey, tolong tahan. Tak sakit, tak sakit. Saya tengok mayat lalu. Eh, Haji. Sama dia. Aku nak intai. Kami ada. Apa tu medik? Kenapa tengok? Buat cek dan nam. Apa ni? Jadi berapa? Ya, Allah dot. Mantap! Mantap! Tiga-tiga bang, tiga-tiga. Ya bang. Cengsor, cengsor. Tuan polis. Tak bahaya. User left your channel. Sekali jalan ni. Cik suruh lah, jangan lupa lah. Pun medik. User left your channel. Kenapa suruh macam adik-adik tu, adik? Okay, boleh pakai baju. Pun medik. Pakai baju. Kat dalam tu dah jadi zombie tu. Kalau ada kata ada apa-apa saya nak kata demam ke apa minta perlu jumpa si Saki balik ah. Okey, boleh. Ah, sana. Awak prihatin diploma ganas tadi. Ni macam nak tadi tak prihatin. Hai, tadi pesakit. Habis dah. Pesakit bila habis. Habis dah. Ni mana? Jadi. Ya, awak nak mana? Dulu je kat boring. Okey. Okey, cik. Okey. Habis. Eh, 6.5 euro tu. Kakak. Dia ubah muka dia. Kalau tak apa, ini ulang balik, ulang balik. Komen 2. Aku rasa dia tahulah. Bang? Siapa bagi ni? Sini, sini. Mana Tizak? Tizak mana Tizak? Nama saya 2 lagi. Yelah, bang. Blip macam semut. ID? Takkan saya nak balik mesej? Mantap lah. Kat baju bang? Okey. Okey, sila buka baju. Kat baju bang? Orang yang kita kena, orang yang kita tak kena, kita tak balas lah. Kenapa dia call saya pula ni? Okey. Alah, tak kena lah. Saya tukar jalan. Kakak awak, kakak. Eh, dia ni macam terjadi pasal yang saya ni. Belum, belum, belum. Kompartus boleh tak masuk radio 24.5? 24.5. Tahan sikit, tahan sikit. Sikit. Tiga, dua, satu. Okay, sudah. Bang, rosak. Bang, rosak. Okay, dah. Dah, dah. Pakai baju balik. Cakap tu. Rosak. Okay, jangan boleh lagi ya. Ha, sangka-sangka lah, bang. Okay, next. Baik. Aku tengok dia. Aduh. Kita bang, jap. Kita. Ya scan dulu bang. Scan dulu, scan. Depan sangat ni. Ha, okey dah. Berapa? Ya. 5. 5. 35, bye bye. Masuk apa panjang keluar apa pendek tu. Boleh je. Pergi kat sana je. Hilang lu. Ini mah, sini bang. Ah, ni dekat. Ah, sini bang. Sini eh? Ah, sini betul bang. Eh, nama apa? Nama Aceh. Aceh? ID? ID, kejap eh. Berapa? 3-3. Alright. User in your channel. Sila buka baju. User joined your channel. Dia buka semua. Okay dah. Okay, ya. Siapa? Ya. Okey, cik tolong sabar saya kan. Baik.
Encik, dah ke? Semua dah selesai, sila pakai. Tak ada pun. Okay, thank you. Apa nombor yang sini tadi? Yunjik, tak, ini music. Abang, abu, kocok. Keluar masuk. Seorang. Ah, ini suara darah kena saya. Ya, sini sini bang, keluar sana. Okey, okey. Bau, mana bau? User in your channel timed out. User left your channel. User disconnected from your channel. Abang Grab. Abang Grab. Dia buka perempuan ni. Abang Abang Grab. Ah. Siapa? Ah, siapa ni? Saya invoice dia. Okey, tengok macam saya. Nampak. Bau kan dia bau, bau, bau. User left your channel. Hey, Mao, any Mao? Mao? User left your channel. User joined your channel.